Assalamualaikum dan salam sejahtera to all my students. Okay, today we are going to continue our lesson for chapter 5, chemical bonds. Okay, our subtopic today is 5.3, covalent bond. Okay, this is the illustration on how the covalent bond is formed. Okay, so basically covalent bond involve sharing of electron in order to achieve a stable octet or duplet electron arrangement. Okay, before this you have learned ionic bond where it involved transfer of electron. Ia melibatkan pemindahan elektron di mana satu atom akan donate dan satu atom akan receive. Okay, untuk covalent bond dia berbeza, dia melibatkan perkongsian elektron di mana tidak berlakulah tak ada yang donate, tak ada yang receive. Kedua-dua atom must share. Okay, so for example, tengok ni gambar kat di sini formation of covalent bond in hydrogen gas. So dia melibatkan hydrogen gas formula H2. Jadi ada dua atom hydrogen. So atom pertama H, so electron configuration dia ataupun electron arrangement dia 1 sebab kita tahu proton number for hydrogen is 1 kan. Jadi dia punya electron arrangement is 1 and the second atom samalah because atom sama kan. Jadi in order to achieve duplet, untuk hidrogen dia duplet, dia tak boleh octet. Okay, jadi dua-dua atom ni kena bersetuju untuk share. Jadi yang ni pun share, atom sebelah sini pun share. Jadi bila dah share bermakna dua-dua elektron ni milik kedua-dua atom. Milik yang ni juga. Okay, jadi dia dah achieve duplet electron arrangement. Jadi tercapai juga dia punya aim to achieve stable electron arrangement, sama juga macam ionic. Okay, so covalent bond involve when non-metal atoms share their electron to achieve the stable electron arrangement. So covalent bond ni dia special lah, dia cuma melibatkan di antara non-metal sahaja, between non-metal, tidak melibatkan metal atom, yang grup 1 sampai grup 12. Jadi covalent bond cuma melibatkan non-metal dengan non-metal sebab dia miskin sama miskin. Kalau metal kita tahu dia geng-geng kaya kan, dia akan donate untuk form cation kan. Non-metal ni dia sentiasa kena gain kan, dia miskin. Jadi kat sini bila miskin sama miskin dia kena share. Dia tak boleh seorang yang donate, seorang terima. Nanti yang sebab miskin sama miskin kan. So yang miskin ni tak boleh nak donate elektron. You ingat macam tu lah. Jadi dia kena share. Jadi carbon, contohnya grup 14, nitrogen, oksigen, fluorine, chlorine. Ni yang biasalah akan dalam soalan exam yang keluar ni. Ni carbon, nitrogen, oksigen, fluorine, chlorine. Biasanya reaction antara atom-atom ni lah dalam soalan exam. Okay, so there are 3 types of covalent bond. So covalent bond ni dia ada 3 jenis. Ada single covalent bond, ada double covalent bond and ada triple covalent bond. Okay, this one kita akan go through one by one macam mana rupa single, double and triple. Okay, kita tengok the first, which is single covalent bond. So it's formed when 2 atoms share a pair of electron. Apabila 2 atom berkongsi sepasang elektron. So bila sepasang bermakna ada 2 elektron. Macam mana rupa dia, kita tengok example. Okay, for example, hydrogen gas ataupun hydrogen molekul lah. Bila molekul ni kita tahulah dia adalah gas. Okay, so formula H2. Tahu kan formula hydrogen gas H2. Oxygen molekul, oxygen gas O2. Apa lagi? Nitrogen gas N2. So semua itu adalah molekul iaitu gas. Okay, so kat sini between 2 hydrogen atom. Okay, gambar dia macam ni lah. Bila kita lukis hydrogen, electron arrangement dia cuma 1 sahaja kan. Yang ni pun 1 dot 1 pangkah.
Okay, so after berlakunya sharing, okay, tengok gambar dia. Dia mesti overlap di antara dia punya valence shell. Petala paling luar sekali dia akan overlap macam ni. Tengok kawasan dia bersilang. So di kawasan bersilang ni lah dia akan share dia punya elektron. Kalau you tengok yang asal ni hidrogen atom, yang ni yang bulat ni di sini kan. And then for this one, okay, yang pangkal ni di sini. Jadi dia pun overlap sini, di sini dah berlakunya sharing of electron. So di sinilah kita akan kira dia punya bilangan elektron. So after sharing, yang di tengah ni, di tempat persilangan ni adalah dikira bilangan elektron untuk kedua-dua atom. So di sini dua ni milik hidrogen belah sini dan dua elektron ni juga milik hidrogen belah sini. Jadi dua-dua dah achieve duplex electron arrangement. Okay. Okay, ni Lewis structure. Okay, Lewis structure ni another way to draw the electron arrangement for covalent bond. Covalent bond sahaja boleh guna Lewis structure. Ionic tak ada deh. Okay. Okay, so senang sahaja kita just ambil dia punya valence electron lukis di luar ni. So hidrogen satu saja valence electron kan. Kalau contoh grup 2 magnesium, contoh dia ada dua kan. Kalau grup 17 klorin dia ada 7. Jadi you kena lukis 7 lah dot ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 di sini 1. The same goes lah kalau 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Begitulah letak keliling sahaja. Okay, and then selepas berlakunya sharing, kita akan dekatkan dia. Tak adalah tambah ni, letak apa ni, make it closer. Okay, and then di sinilah berlakunya bonding. So or another way kita lukis satu garis silang, satu garis macam ni sahaja menandakan dia adalah single bond. Inilah kita panggil pair of electron, sepasang elektron dikongsi. Sepasang kan dua ketul kan. So di sini dua biji elektron yang di share, a pair of electron. So dia akan produce single covalent bond. Very easy. Okay. So kalau ionic bond very easy, right? You just cross dia punya ion, you tahulah kan berapa banyak nak lukis, berapa atom yang kena ada kan antara dua atom tu. Okay, jadi untuk covalent bond dia beza sikit. Sebab dia tak ada ion, dia tak ada charge, kita tak boleh nak cross dia punya charge. Jadi kita kena guna kaedah valency. Okay, cari dia punya valency. Apa itu valency? Is the number of electron needed to achieve a stable duplet or octet electron arrangement. Bermakna valency ni adalah berapa banyak lagi elektron yang dia perlu untuk dia achieve octet ataupun duplet. For example, group 14. Okay, group 14 kita tahu valence elektron dia mestilah 4, right? Okay, group 15, 5 dan seterusnya. 16, 6, 17, 7 dan hidrogen 1. Okay, jadi for example untuk group 14, so sebab valence elektron dia 4, jadi dia perlukan lagi 4 untuk achieve octet electron arrangement. Jadi dia punya valency adalah 4. Group 16, valence elektron dia 6 kan. Jadi berapa banyak lagi dia perlu elektron? 2 sahaja lagi. Jadi valency dia 2. Group 17, 1 dan seterusnya. Okay, so kena tahu benda ni baru kita boleh interchange dia. Macam mana nak buat? Okay, contoh. Okay, dia ada dua atom iaitu atom P dengan atom Q ataupun elemen. Biasa kita guna atom lah. Soalan dia letak elemen tapi dalam exam kita kena describe guna atom. So atom P, atom Q akan combine will form covalent compound. Okay, jadi valency dia wakilkan dengan X, wakilkan dengan Y. Lepas reaction kita silangkan dia. Okay, bawah P nanti kita letak Y, bawah Q nanti kita letak X. X ni nombor lah valency dia tadi. Okay, so next simplest ratio sekiranya ada. Contohnya Y ni 4, X ni 2. Jadi simplest ratio dia 2:1. Kalau dia dah simplest, tak payah nak kecilkan lagi lah. Ambil direct sahajalah. Contoh sini 2, Y, X 1. Jadi direct sahaja. P2, X 1. Jadi formula dia P2Q. Okay, for example, for this one, molecular formula untuk P and Q adalah Pn, yang P letak N, yang Q letak M. Lepas kita silang. Asalnya N ni daripada Q punya valency, M ni daripada P punya valency. Okay, alright. Very easy. Silang yang ni. Tengok valency, bukan tengok charge. Sekarang covalent. Jangan tertukar dengan ionic. Okay, for example ni.
Okay, non-metal P, anda beritahu non-metal P, electron arrangement 2, 4. Jadi dia punya valency of course ada 4. Combine with non-metal Q, 2, 6, which is valency is 2. Kita tahu kan, dia 6, jadi valency dia 2 lah. Jadi letak dalam formula ni, P dia punya valency 4, Q valency dia 2. Jadi silangkan dia, gerakkan dia. Okay, P akan dapat 2, Q akan dapat 4. Jadi kita boleh simplify lagi 1 kepada 2. Jadi formula dia P1, tak payah tulis dah 1 kan. Q2. Jadi bermakna satu atom P ada 2 atom Q nanti dalam kita punya lukisan. Alright, very easy. So kita terus tengok pada example. Okay, formation of chlorine gas atau chlorine molecule. Jadi chlorine formula Cl, mana kalau dia gas Cl2. Okay, jadi nak cari formula dia, nak cari berapa banyak atom yang terlibat, kita buatlah dia punya formula tadi. Apa nama valency tadi. Okay, cross-cross dapat 1, 1. So sama sajalah kan, kita akan dapat Cl2 sebab dua-dua atom chlorine Cl2. Very easy. So sekarang cara nak lukis. Okey, cara nak lukis macam biasa juga, lukis dua ketul chlorine 287 287. After the sharing, after the reaction, tengok dia overlap. Okey, dia overlap di sini sebab 227 kan, in order to achieve 8. So yang satu di sini kena share dengan ini. Ini pun sama, share di sini supaya dia dapat 1, ini dapat 1. Cukuplah 8 kedua-duanya nanti. Okey, so you tengok kat sini, di sini dia overlap. Satu yang bulat ni daripada atom yang sini dan yang pangkah ni daripada atom yang sini. So dia share di sini. Jadi kalau you kira oktet macam mana? Okey, 1 2 3 4 5 6 7 8. So dah oktet. The same goes for the second atom. Sini 2 4 6 8. So dalam chlorine molecule, dua-dua atom chlorine sudah oktet. Okey. Jadi sama juga kita kena explain macam ionic bond. Cuma for this one dia pendek sikit dan terms dia berbeza. Okay, so the first point macam biasa kita beritahu, electron arrangement for chlorine atom is 287 because both are chlorine atom, dua-dua chlorine atom sama, jadi sekali je lah tulis. Kalau ada dua, kalau atom yang berbeza kena tulis lagi satu chlorine atom. And contoh satu lagi, hydrogen atom is 1. Kena tulis dua-dua. Okay, ni contoh yang sama atom yang sama. So point kedua, chlorine atom, ingat jangan tinggal perkataan atom-atom ni, needs 1 electron to achieve a stable octet arrangement. Bagi tahulah dia perlu berapa. Okay, so point kat sini needs 1 electron. Okay, to achieve stable octet electron arrangement. Ayat kena penuh. Okay, point ketiga, apa perlu buat chlorine atom ni? Two chlorine atom ni must contributes. Ni perkataan yang cikgu nak tengok ni. Ada perkataan contributes. Okay, ataupun share 1 electron each for sharing. Okay, tak boleh guna perkataan receive, tak boleh guna perkataan gain, tak boleh perkataan donate. Itu cuma ionic. Covalent mesti guna perkataan contribute ataupun share. Itu sahaja. Tersilap tulis terms ni, salah exam nanti. Okay, so point seterusnya, to form single covalent bond in covalent compound Cl2. Macam biasa kena tulis formula compound yang terhasil. Ni hasil daripada kita buat interchange guna valency tadi. Kalau ionic hasil daripada kita cross. Very simple. Okay, so dah bagi tahu tadi, another way to draw the covalent compound ni adalah dengan kita guna Lewis structure. Okay, so kat sini dia cuma only show the valence electron of the atom involved. Okay, a pair of electron shared is represent with line between the two atoms. So contoh dia kat sini, chlorine dia ada 7 valence electron. Jadi kita perlu lukislah 7 ketul. Biasa yang kita nak share, kita lukis tepi ni. Okay, the same goes for the second atom. Yang kita nak share, kita lukis tepi ni. Okay, so kat sini kita nak share 1, right? Jadi yang 7-nya kita letak sini. Yang 6 lagi balance sini. 2, 4, 6. Biasa, sebab dia 8, memang maksimum dia 8. Jadi setiap bucu ni, maksimum dia 2 lah. You boleh lukis kebiasaannya. Tapi boleh je 3. Nanti case triple bond kita tengok lepas ni. Okay, so after sharing, tengok apa berlaku, dah jadi 8. Sini pun 8. Okay, or another way, kita just dash sahaja menunjukkan dash ni a pair of electron. Ada 2 biji elektron sini tempat dia share. Alright, very simple, right? Okay, next. Example kedua, formation of water molecule. Okay, ni melibatkan 2 atom berbeza. Kalau tadi chlorine dan hydrogen, dua-dua atom sama kan? So now oxygen
Water consists of oxygen and hydrogen. Kita tahu water kan H2O, right? Jadi macam mana dapat formula H2O? Kita guna valency rule. Okay, H valency dia 1 because dia punya electron arrangement memang 1 kan, proton 1. Oxygen valency dia 2. Macam dapat 2? Electron arrangement 2, 6. Jadi in order to achieve octet dia perlu lagi 2. So valency dia 2. So kita pun cross lah. So dapatlah H2O1. Dapatlah formula H2O. Jadi di sini kena ada 2 ketul hidrogen, 1 atom oksigen. Okey, macam mana lukis ni cikgu ada 2 pula ni. Kalau ionic kita letak 2 nombor kat depan kan, depan kurungan tu kan. Okey, untuk covalent tak bolehlah kena lukis dua-dua. Okey, so paling senang ingat yang seketul ni duduk tengah, yang banyak tu mengelilingi yang seketul. Contoh ada contoh ada 4 H4O contoh je bermakna oksigen duduk tengah 1, ada sekeliling dia atas bawah kiri kanan 4 ketul hidrogen. Contoh. Okey, untuk this case 2 sahaja, so you letaklah kiri kanan ataupun atas bawah, depends on you. Okey, so kat sini cara cikgu lukis, cikgu letak kiri dan kanan. Okey, after sharing terus cikgu lukis. Okey. Jadi oksigen 26, jadi 2 petala pertama kena lukis. Petala kedua ada 6 kan. Jadi 2 kat atas ni, 2 kat bawah 4, 1 tepi sini, 1 tepi sini. Jadi untuk kita buat dia punya sharing. Jadi lukislah 1 petala untuk hidrogen di sini, 1 petala untuk hidrogen di sini, dia overlap. And then hidrogen ada 1. Jadi di sini after sharing you tengok 2, 4, 6, 8. Sudah oktet. Hidrogen memang 2 kan. Ini pun 2. Duplet. Jadi after you lukis, you check lah bilangan elektron ni. Make sure cukup 8. Ataupun 2. Tak cukup bermakna salah lah kita punya lukisan. Ataupun kita kena buat, kena cuba. Mungkin dia akan jadi double bond atau triple bond. Yang tu kita belajar lepas ni. Louis structure dia macam ni. Terus cikgu lukis yang dia dah share. Senang sahaja ambil dia punya yang outer shell. Okey, 2, 4, 6, 8. Yang di sini dia share yang di sini. Yang 2 ni yang atas yang ni, 2 ni bawah yang ni. Okey, very easy. So ini dia punya single bond. Kat sinilah tempat dia sharing. Okey. So explanation of course dia akan jadi panjang sikit. Okay, so kat sini sebab ada 2 atom, right? Jadi macam biasa tulis dulu electron arrangement. Oxygen atom 26. So bagi tahu oxygen atom needs 2 more electron to achieve octet electron arrangement. Then kita describe pula the second atom which is hydrogen. Hydrogen atom is 1 electron arrangement. Next 1 electron to achieve duplet. Sini be careful kena tengok. Kadang-kadang hydrogen diguna hydrogen. So bila hydrogen dia must duplet. Okay. So each 2 hydrogen atom, setiap satu daripada hydrogen atom ni contributes 1 electron. Okey, manakala 1 oxygen atom kan satu je oxygen atom contributes 2 satu valence electron for sharing. Satu kan, satu oxygen atom tapi contribute 2 valence electron to form single covalent bond in formula, in molecule H2O molecule. Ni formula. Okey, so point dia bila melibatkan 2 atom berbeza memang dia panjang sikit. Kena ingatlah 7 ni. Yang satu lagi kalau sama je dia pendek sikit, 4 saja. Alright, so task 1 you must be done before tomorrow. Okey, untuk kelas hari Ahad. So ada 4 molekul lah. Cikgu dah bagi dah proton number dia ni berapa. So you carilah dia punya formula and then lukis and describe. Okay, ini the first task. Alright, so the next. Okay, the next is double covalent bond. Tadi single covalent bond, sekarang double pula. So, macam mana kalau double? So, kalau single is formed when 2 atoms share 1 pair kan, 2 elektron. So, kalau double, 2 pair. 2 pair bermakna 4 elektron dia akan share. Bilangan elektron. So, bermakna satu atom akan share 2 elektron. Satu lagi atom share 2 lagi elektron to form 2 pair of electron. So for example, dia berlaku dalam oxygen gas. Okay, so between oxygen atom.
So kat sini 22, 26, right? Jadi kalau dia share satu sahaja, ini pun share satu sahaja, dia takkan form octet lagi, dia cuma 7 sahaja. Contoh dua, satu cikgu letak sini, yang ni cikgu letak sini lagi satu. Yang ni pun sama, cikgu letak satu je sini, sini cikgu letak satu. So kat luar ni ada 2, 4, 5 kan. Letak anggap ada satu sini. Jadi after share sini ada 2 kan. Jadi 2, 4, 6 tambah satu sini tadi. Cuma 7. Jadi bila kita share, lepas share tak achieve 8 bermakna tak boleh lah. Kita kena try double. Cuba share 2 pula elektron. So kat sini, cikgu try share 2 ni elektron sini, 2 sini. Gambar dia akan jadi macam ni. Okay. So kat sini bila share 2 pair of electron, sini dah total 4, right? 4 ni milik kedua atom. Jadi sini 2, 6, lepas 4 tambah 2, 6, tambah 2 lagi 8. Baru dia achieve octet. The same goes for the second atom. So kat sini lagi senang yang ni kalau kita tengok dia punya Lewis structure. Okay, so 26 macam ni. So dia share a pair of electron kan, 2 pair of electron. So kat sini yang ni dah 4, 6, 8. Okay, kalau kita share a pair macam cikgu bagi tahu dia share a pair, yang 2 ni tak ada, yang ni kita letak bawah 1, yang X ni pun kita letak bawah 1. Jadi share sini sahaja kan. So 2, 4, 6, 7. That's why dia tak boleh jadi single bond. Oksigen gas tak ada single bond. Dia mesti form double bond in order for oksigen ni achieve octet. Ini bila exam you kena tahulah, kena alert. Bila oksigen gas, oksigen molekul mesti buat double bond. Kalau single bond memang salah sebab dia tak octet. Actually when you draw you akan perasan lah because you kena kira kan. Kalau you tak kira tu memang you tahulah, you akan careless, you akan jadi salah lah. That's why cikgu suruh kira. Selepas lukis kira, cukup ke 8, cukup ke 2. Okay, so cara lukis, sini double. So satu line ni pair of electrons. Sekarang ada 2 pair of electrons. So that's why jadi double. That's why kita panggil dia double bond. Okay. Sama juga tadi, kita akan cross dia punya formula. So bukan cross, kita akan interchange, kita akan buat valency, akan dapat formula O2. Jadi explanation dia pun pendek because dia melibatkan 2 atom yang sama. Bagi tahu juga macam tadi. So bezanya sekarang, oxygen atom needs 2 electron to achieve stable. Okay, ni 2 oxygen atom, 2 dia terus rangkumkan yang samalah. 2 oxygen atom contribute 2 electron. Kena alert dengan benda ni lah, kadang-kadang 1, kadang-kadang 2 kan dia share. To form double covalent bond in compound O2. Kena beritahu lah yang ni double covalent bond, tadi single covalent bond. Okay, so the second task is draw and explain the formation of the following compound, which is carbon dioxide. Jadi formula cikgu rasa you dah tahu, carbon dioxide CO2 kan. Jadi buktikan, you buat cross valency and then explain the diagram. Okay, the last one is the triple covalent bond. Okay, so kalau single a pair, kalau double 2 pair. So of course kalau triple dia share 3 pair of electron. Dan benda ni cuma berlaku dalam nitrogen gas. Ingat, untuk you punya syllabus nitrogen gas sahaja. Mungkin ada yang lain-lain kan, tapi tak payah ambil tahu. In your syllabus just nitrogen gas. Jadi nitrogen gas 25, proton dia 7, jadi electron arrangement dia 25. So lukis gambar, tengok di sini dia lukis 3 kan. Sini 2. Yang ni 3, yang ni 2 kan. Nak letak atas sini pun boleh 1, sini pun boleh, bawah boleh. Tapi sekarang kita fikir kita nak buat triple bond. Jadi kita dekatkan dia, jadikan 3 di sebelah sini. Okay, kenapa perlu share 3? Kalau dia share 2, dia still tak octet. Cuba awak buat, tak percaya. Kalau share 1 lagi dia tak octet. That's why dia perlu share 3. Bila share 3 bermakna, tengok sini dia dah jadi 2, 4, 6. Cuma tambah 2 di sebelah sini, dia akan jadi 8. The same goes for the second atom. Dia akan jadi 8, baru dia jadi octet. So dalam nitrogen dia tak boleh single, tak boleh double. Dia mesti triple bond, baru dia octet. Alright, so sama juga konsep macam tadi. Kita interchange, kita buat valency, kita akan dapatlah formula macam ni. Alright. Okay. So cara lukis, actually cikgu lagi suka kalau you lukis macam ni. Tepat sharing, lukis macam ni. Okay, compare dengan gambar yang ni, tak salah yang ni pun boleh lukis. Dia macam serabut sikit, banyak space you nak guna ni. Okay,
Jadi cikgu nak you lukis macam ni. Dia overlap, tulislah elektron dia tadi, lukis di kawasan petala dia. Yang ni pun sama, letaklah di petala dia yang asal. Cuma kita tahu bila dia dah silang macam ni, dia share di sini. Compare lukis macam ni, dia agak crowded crowded. Okay. Alright. Okay. So explanation sama juga macam tadi cuma beza dia sini to form triple covalent bond. Yang ni share 3 pair of electron. Kalau double 2 pair of electron. Okay, so cikgu rasa ada masalah this one. Very easy. So ingat only nitrogen gas in our syllabus Okay, so your task 3, okay ni dia bagilah X molecule. Jadi proton number dah bagi dah 5 dah ni. So you boleh tahulah siapa ni kan. Dalam exam kadang-kadang dia bagi nama X, Y, A, B, C, D. Dia tak bagi nama sebenar. Jadi nak tahu siapa atom tersebut, you refer lah periodic table. Nak tahu macam mana, tengok proton number. Bila tengok proton number, you tahulah siapa orang tersebut. Kadang-kadang dia nak keliru, dia bagi gitu je. Bagi X, Y, A, B, A, D kan. Okay, very easy. Alright. So some comparison between ionic and covalent bond. Biasa dia suka ni tanya beza ionic dan covalent bond ni. Okay. So kedua-duanya melibatkan valence elektron sahaja. Okay kan. Melibatkan valence elektron dia share ke dia donate ke dia receive kan, melibatkan valence sahaja kan. So atom akan achieve stable octet or duplet arrangement. So dua-dua ionic covalent tujuan yang sama, to achieve stable octet or duplet electron arrangement. So beza dia, okay, kalau covalent melibatkan sharing, kalau ionic dia transfer, seorang donate, seorang receive. Okay, kalau covalent dia mesti between non-metal dengan non-metal. Manakala ionic mesti kaya dan miskin, iaitu metal dengan non-metal. Yang metal ni geng-geng kaya, non-metal ni geng miskin. Okay. Then the last one, kalau ionic dia akan form positively charged ion. Untuk metal yang geng-geng penderma ni yang kaya akan jadi positif, dan negatively charged ion yang geng-geng yang menerima, yang miskin, yang non-metal. Manakala untuk covalent dia akan form a molecule. Bila molecule tak ada charge kan, tengok gambar tadi kan, gambar tadi tak ada charge kan, lepas sharing kan, dua-dua dia share di situ saja. Kalau ionic kita ada kotak, ada charge kat atas. Okay, ni kadang-kadang masuklah essay. Alright, buat table. Terus dia punya ni boleh tulis juga bila ditanya compare ataupun describe kan. Jadi kita boleh tulis dia punya similarity and also dia punya differences bila compare, tak ada masalah. Okay, so that's all for today. Thank you. See you in the next class.